Menarik juga tuan-tuan, eh? Ada satu kenyataan, eh? Mat Sabu, jangan bagi pelampau kuasai negara. Mat Sabu, ha, Mat Sabu cerita ni tuan-tuan. Perpaduan yang dibina di negeri ini perlu terus kukuh agar sebarang bentuk ekstremisme yang boleh menjejaskan keharmonian antara kaum dan agama dapat dielakkan. Justru Presiden Muhammad Sabu berkata kemenangan wakil calon kerajaan perpaduan dalam dua pilihan raya pada September ini disifatkan sebagai penting. Tegas Muhammad yang juga Perdana Menteri Pertanian, ia juga bagi menyekat kemarahan puak pelampau agama dan kaum. Kemenangan calon wakil kerajaan ini penting kerana kita tidak mahu golongan pelampau kaum atau pelampau agama menguasai pentadbiran dan juga kerajaan negeri. Tuan-tuan, calon-calon yang bertanding tak boleh sebut, tapi saya sebutlah. Simple je lah, eh. Tuan-tuan nak daerah tuan-tuan jadi pemanggang ke? Ini untuk siapa siapa yang bertanding Simpang Jeram dengan Pulai lah. Saya yakin Pulai insya-Allah boleh menang. Sekarang persoalan ni Simpang Jeram ni. Yang ni kawan saya dekat Simpang Jeram sendiri kata kat sini walaupun kita cerita Terengganu yang sembahyang dua imam, sembelihan tak halal, kat Simpang Pulai pun rupanya ada perangai macam ni. Bukan sekarang lah, mungkin sebelum ini. Sanggup ke masih sanggup ke nak jadikan negeri ataupun dun tu dun pemangkang? Oh, tak ada masalah is. Itu tapi isu lah bawa-bawa ni kan. Ha, dah jadi pembangkang, tiba-tiba dia minta derma dengan orang. Lepas tu mengharapkan bantuan. Oh, tolonglah kami. Rakyat pun, yang bestnya, dun tu dah kalah. Tapi masih cari adun yang kalah. Lepas tu salahkan adun yang kalah tu tak boleh buat kerja. Kita macam jam, tuan-tuan. Ay, jam. Apa hal? Apa hal? Tiba-tiba jadi macam tu. Pelik kita. Ha, itu yang kita jadi satu kepelikan. Tolong, okay? Okay. Alright, satu kepelikan bagi kita. Dan bagi saya itu adalah pelampau. Nah, bila kita sebut pelampau agama ni, ada yang bertanya pada saya, is pelampau agama ni, maksudnya pelampau agama, orang yang menggunakan agama secara melampau ni, boleh ke dia ambil tindakan? Boleh ke parti dia diharamkan? Okay, sebelum kita cerita parti diharamkan, ya, okay, kita ceritalah. Sebenarnya jawapan dia boleh. Menurut Undang-Undang Akta Perlembagaan Seksyen 5, sebenarnya menteri mempunyai kuasa untuk mengharamkan satu-satu parti yang dianggap melampau. Seksyen 5 tuan-tuan, saya baca. Seksyen 5 Akta Pertubuhan. Kuasa menteri mengisytiharkan pertubuhan sebagai menyalahi undang-undang. Maka adalah sah di sisi undang-undang bagi menteri menurut budi bicaranya mutlak. Perkataan di sini mutlak, eh? Dengan jalan perintah mengisytiharkan sebagai menyalahi undang-undang mana-mana pertubuhan, cawangan atau peringkat atau jenis pertubuhan yang pada pendapatnya atau sedang digunakan bagi maksud yang memudaratkan atau yang bertentangan dengan kepentingan keselamatan persekutuan. Perkataan dia bertentangan dengan keselamatan, eh? Atau mana-mana tempat di dalamnya, ketenteraman awam atau akhlak. Ini perkataan yang digunakan, atau akhlak. Okey. So saya kata dekat sini menteri, iaitu menteri KDN Safuddin Nasution, mempunyai hak yang mutlak. Dia ada ultimate power untuk nak mengisytiharkan satu-satu parti yang menjadi, yang di dalamnya ada ketenteraman awam atau akhlak dan menjadi ancaman kepada keselamatan persekutuan sebagai menyalahi undang-undang. Nah, persoalan dia, adakah parti ini atau parti PAS ini boleh dianggap sebagai menyalahi undang-undang? Adakah parti PAS ini anggap sebagai menyalahi undang-undang? Kita tengok secara logiknya lah tuan-tuan, eh? Now, dia sebut tadi tiga perkara, eh? Bertentangan dengan kepentingan keselamatan persekutuan, ketenteraman awam atau akhlak. So, tiga benda ni. Bertentangan dengan kepentingan keselamatan persekutuan atau ketenteraman awam atau akhlak. Nah, kalau kita tengok ketiga-tiga perkara ini, kita tengok akhlak dululah. Adakah parti PAS ni boleh dikirakan sebagai antara parti yang berkemungkinan, saya tak kata ya, berkemungkinan boleh menyalahi akhlak? Jawapan mudahnya ya. Parti mana yang paling banyak kalah saman, tuan-tuan? Itu bercerita akhlak. Parti mana yang paling kuat menabur fitnah, tuan-tuan? Parti mana yang paling kuat menabur fitnah? Parti mana yang paling kuat, orang kata apa, berbohong dengan pengundi dia? Sanggup dia bohong dengan pengundi dia demi kerana nak dapat undi? Sanggup. Akhlak itu yang pertama. Mengancam keselamatan awam. Baik, Ma'is ada mengeluarkan satu kenyataan. Okey, Ma'is ada keluarkan satu kenyataan, eh? Saya baca, eh? Right.
Maiz Nafi hadis sebagai pengikut ajaran sesat. Okey. Majlis Agama Islam Selangor menafikan kenyataan seorang pemilik akaun Facebook yang mendakwa agensi agama itu mengisytiharkan Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi sebagai ajaran sesat. Setiausahanya, Ahmad Syahir Makhtar berkata kenyataan dibuat naik pada 1 September itu mempunyai usung fitnah dan seterusnya menjatuhkan imej Maiz. Maiz mendapati kandungan dibuat naik di akaun sosial media itu adalah tidak benar dan mengandungi usul fitnah yang boleh mencemarkan imej Maiz sebagai pihak berkuasa agama di negeri ini. Okey. Ada posting, itu adalah viral juga posting tu, mengatakan bahawa Maiz telah mengisytiharkan Hadi sebagai pengikut ajaran sesat. Posting tu lah, bukan saya sebut, posting tersebut. So Maiz mengeluarkan kenyataan, Maiz tidak pernah mengeluarkan sebarang kenyataan ataupun sebarang fatwa yang mengatakan Hadi itu adalah pengikut ajaran sesat. Now, bukanlah bermakna dekat situ bermakna Hadi itu bukan pengikut ajaran sesat. Tengok Maiz cakap. Tak, Maiz tak keluar kenyataan bahawa sah Mahdi bukan Hadi itu bukan pengikut ajaran sesat. Bukan. Maiz cuma menafikan ada mengeluarkan kenyataan. Tetapi Maiz tidak membuat kajian adakah Hadi itu pengikut ajaran sesat. Dia beza contoh Al-Arkam dulu kan, Abuya. Abuya dikatakan mengikut ajaran sesat. Dia ditangkap. Dan tangkap dia diletak di rumah apa orang kata pembetulan akhlak, pembetulan akidah. Kemudian dia disoal siasat oleh polis. Kemudian dia dapati memang dia pengikut ajaran sesat. So, soal siasat itu berlaku di dalam itu. Tapi dalam kes Hadi ni tak ada soal siasat pun. Cuma menafikan satu dakwaan daripada posting di dalam Facebook. Maiz menafikan. Okay, fine, tak apa. Jadi jangan guna ada sebab ada orang guna. Tengok Maiz pun kata, PAS ini bukan ajaran sesat. Hadi itu bukan ajaran sesat. Maiz pun tidak mengeluarkan kenyataan bahawa Hadi itu bukan pengikut ajaran sesat. Itu yang kita kena faham. Dia cuma menafikan kenyataan posting Facebook itu yang mengatakan bahawa Hadi pengikut ajaran sesat. So, kena faham benda tu. Nah, soalan dia, adakah Hadi ini pengikut ajaran sesat? Tak. Itu kita kena letak tu. Kita outline-kan base dia dulu. Hadi bukan pengikut ajaran sesat. Maksudnya, Hadi ni bukanlah membawa ajaran sesat. Itu kita kena faham. Hadi ni bukan membawa ajaran sesat. Ajaran dia ajaran Islam. Secara apa yang dia ajarkan tu, itu ajaran Islam. Cuma interpretasi dia terhadap Islam dan politik dengan apa yang dibawakan itu membawa kepada polemik kesesatan. Satu pandangan yang sebenarnya bukan sesat, silap. Satu pandangan yang tidak benar tentang Islam dan politik yang sebenar. Yang ini saya akan buat video lain berkenaan dengan Islam dan politik yang sebenar. Tetapi Islam dan politik gaya Hadi Awang, gaya PAS pada masa kini adalah Islam politik yang cacat dan rencat, kerana itu bukanlah pandangan Islam politik yang sebenar. Mengkafirkan orang lain yang tidak sepahaman dengan parti politik dia, menyesatkan orang lain, meletakkan ke dalam neraka, meletakkan ahli dia dalam syurga semata-mata kerana mengikut PAS umpamanya, bukanlah datang daripada ajaran Islam. Itu datang daripada ajaran PAS. Dia nak percaya, tutup pulang kepada dia lah. Tetapi Islam tak pernah ajar perkara tersebut. Islam tak pernah ajar akhlak yang buruk kepada pengikut-pengikut dia. Seperti menghina orang lain. Seperti merendah-rendahkan orang lain. Pernah dalam satu hadis Rasulullah SAW, apabila ada seseorang, seorang sahabat menghina sahabat yang lain, dia kata, celakalah. Ini hadis ni kata, celakalah kamu yang mengejek orang lain. Ini hadis Rasulullah SAW. Rasulullah mengelaknat orang yang mengejek orang lain. Tuan-tuan, teruskan ejekan itu, teruskan makian itu. Slow sangat korang buat kerja ni. Kenapa? Saya tak boleh dapat gift, tapi saya boleh dapat pahala. Alhamdulillah. Hashtag VPN. Dan mereka inilah yang menjadi virus Perikatan Nasional. Hashtag VPN. Dan mereka inilah yang merosakkan negara. Hashtag VPN. Dan mereka inilah yang menutup negara sehingga aku terpaksa buat benda yang aku kena buat. Yang aku tak boleh sebut. Kerana aku ada gag order juga. Hashtag VPN, tuan-tuan. Mereka inilah yang menyebabkan negara ini dikurung. Mereka inilah yang mengkafirkan.
Mereka inilah yang mengatakan susu galuh sultan-sultan di Malaysia ini semuanya tak betul. Mereka inilah tuan-tuan. Dan mereka inilah yang merosakkan pentadbiran dan perlembagaan negara kita. Kerana Hadi kata apa? Hadi kata nak menghapuskan perlembagaan apa? Pengampunan diraja. Royal Pardon tu nak dihapuskan. Merekalah virus Perikatan Nasional #VPN tuan-tuan. Tolong tulis kat bawah #VPN. Terima kasih.